Ok, slow, slow. Ok, tres, tres. Guys. Ok, tres, ya está. Ok, ya está. Pegang macam ni. Kuat lagi. Ok. Lepas. Haa, boleh pun. Cuma tak kuat je lah. Daripada bahasa Arab, kena murid. Kau murid lah nyanyi. Ya, ya. Orang yang cemlah. Nyanyi. Pakai kata tak kena. Macam tak. Tepan tengah tu ni. Ayo. Jom pertama. Ini siapa nama? Ui, ui.